Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan media sekalian, mesyuarat majlis tinggi yang telah kita jalankan tadi adalah merupakan mesyuarat kali utama yang telah saya pengerusikan selaku Presiden UMNO. Tidak ada pelantikan jawatan pegawai-pegawai dan juga ahli majlis tinggi tambahan dibuat. Saya akan mengadakan rundingan dengan Timbalan Presiden dan Anak Presiden bagi pelantikan jawatan-jawatan berkenaan, kerana kita mempunyai beberapa pendekatan dari segi personaliti dan tokoh-tokoh yang akan kita lantik. Mesyuarat tadi juga adalah merupakan mesyuarat kali terakhir buat Yang Berhormat Mulia Dato' Seri Utama Tengku Adnan selaku Setiausaha Agung, dan mesyuarat kali yang terakhir untuk Dato' Rauf sebagai Setiausaha Kerja. Kami telah merekodkan ucapan terima kasih kepada Dato' Seri Tengku Adnan yang telah menjalankan perkhidmatan yang terbaik yang termulang sebagai Setiausaha Agung, dan juga begitu dan begitu juga kepada Dato' Rauf Yusof sebagai Setiausaha Agung. Selanjutnya, kami juga telah mengambil beberapa keputusan penting, iaitu kita harus bergerak ke hadapan dengan mengambil kira semua manifesto yang telah dilontarkan oleh calon-calon presiden, di mana saya mempunyai 15 perkara yang telah saya bentangkan sebagai aku janji saya jika saya menang. Begitu juga YB Kerry Jamaluddin telah mengumumkan 8 manifesto, dan Yang Berhormat Mulia Tengku Razali Hamzah telah melontarkan 7 manifesto. Jadi keseluruhan 30 aku janji yang terdapat daripada lontaran manifesto ketiga tokoh ini akan diteliti dan diperincikan, di mana kami telah melantik, Majlis Tinggi telah melantik Yang Berhormat Dato' Seri Utama Haji Muhammad Haji Hassan untuk mewujudkan suatu badan tindak atau task force bagi melihat pelaksanaan kesemua atau sebahagian daripada aku-aku janji yang berkenaan, dan kita akan memberikan keutamaan atau priority di mana yang perlu didahulukan dan dilaksanakan di peringkat tahap sederhana dan jangka panjang. Kita juga melihat kepada sebuah unit penyelidikan yang harus disegerakan, di mana Majlis Tinggi telah bersetuju untuk melantik Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir untuk mengetuai jabatan penyelidikan itu, dan kita harus serius dalam soal penyelidikan, bukan hanya soal politik tetapi isu-isu yang berkaitan dengan negara keseluruhannya, dan kita mengambil pendekatan holistik. Di samping itu, kita juga mewujudkan unit untuk mengkaji beberapa isu perundangan yang sedang dihadapi oleh UMNO, dan ini kita telah berikan tanggungjawabnya kepada Yang Berhormat Dato' Seri Azalina Osman Said, dan beliau akan bekerjasama dengan beberapa firma guaman melalui firma guaman beliau sendiri untuk menangani permasalahan perundangan yang dihadapi oleh UMNO, dan juga tokoh-tokoh serta ahli-ahli UMNO yang sedang atau yang akan menghadapi masalah perundangan. Di samping Dato' Seri Azalina juga ditugaskan untuk memberikan
input berdasarkan penyelidikan yang dibuat kepada ahli-ahli Parlimen UMNO dan Barisan Nasional. Kita akan membincangkan soal siapa yang akan menjadi ketua pemakan di Parlimen setelah perbincangan dilakukan bersama dengan rakan-rakan parti pembangkang yang lain, dan jika perlu ahli-ahli Parlimen bebas yang mahu menyertai kumpulan kami, maka perbincangan juga akan diadakan. Dan oleh kerana ketua pembangkang ini lazimnya adalah presiden parti-parti di dalam Barisan Pembangkang, maka kita akan mengadakan musyawarah di kalangan ahli parlimen dari pelbagai parti ini untuk kita menentukan siapakah ketua pembangkang. Di samping itu, kita juga mengambil beberapa keputusan yang kita akan lakukan dari segi pelaksanaannya, di mana kita melihat kepada beberapa aspek dari segi struktur organisasi di dalam UMNO dan juga tentang peranan yang akan terus dimainkan UMNO di dalam kapasiti sebagai sebuah parti pemangkang. Dan kita juga telah membincangkan tentang soal pilihan raya kecil di Sungai Kandis, dan kita akan perbincangkannya, dan sebarang keputusan mengenai kita akan umumkan di hari yang sesuai. Okey, terima kasih. Kita akan membincangkan bukan hanya di kalangan sesama sendiri, tapi kita akan bincangkan juga dengan rakan-rakan di luar UMNO. Okey, terima kasih. Ini desakan banyak pada Puan Sri Mariati supaya dia apa yang kosong kerusi. Apa pandangan UMNO? Kita mempunyai pendirian bahawa ahli-ahli Parlimen UMNO yang bertanding atas nama Barisan Nasional bukan memperolehi kemenangan atas kapasiti diri atau peribadi sendiri jika mereka merupakan ahli-ahli Parlimen yang bermaruah. Mereka hendaklah meletakkan jawatan sebagai ahli Parlimen dan sanggup menghadapi pilihan raya kecil jika diadakan. Dan kami bersetuju dengan pandangan-pandangan yang dikeluarkan oleh ketua-ketua sayap dan juga kepimpinan di peringkat bahagian-bahagian yang terlibat di kawasan Parlimen berkenaan. Dan seharusnya mereka harus berlapang dada dan berikan terbuka, bukan melayani permasalahan peribadi yang sedang dihadapi oleh mereka, tetapi membalingkan permasalahan itu seolah-olah mereka tidak yakin dengan UMNO. Saya tidak mahu bercakap lebih daripada itu, tetapi mereka yang saya nyatakan itu tahu apa yang saya maksudkan. Okay. Macam tadi Dato' Sri ada beritahu antara pendekatan yang terbaru adalah ada beberapa task force dan sebagainya. Apakah mungkin perkara yang mungkin ahli UMNO boleh tengok pembaharuan baru lagi yang dalam masa dekat yang kita boleh lihat selain daripada tiga task force? Hari ini berapa bulan? Saya menang berapa bulan? Baru. Tunggulah, sabarlah. Ya. Okay, next. Dokumen bagi orang lain. Ya, saya amat menghormati keputusan yang dibuat oleh ketiga-tiga adun berkenaan, dan mereka mengambil keputusan berkenaan setelah Badan Perhubungan UMNO Negeri Kedah merestuinya.
dan tentunya keputusan itu adalah keputusan yang dibuat oleh parti. Okey. Kita akan umumkan sebagaimana yang saya nyatakan itu. Terima kasih. Assalamualaikum.